Assalamualaikum semua. Bersiaran lagi kita bersama Yati Jufri aka Bonda Glamour. Hari ini saya akan menunjukkan kepada kawan-kawan resipi saya udang masak lemak cili api bersama kacang panjang dan tempe. Bahan-bahan yang kita perlukan untuk masak lemak cili api udang ini dah tentunya udang. Kita perlukan 250 gram udang. Yang ni saya dah basuh, bersihkan dan buang kepala je. Okay, kita perlukan cili api dalam 25 tangkai, sebiji bawang merah, kacang panjang dalam 10 helai, 10 urat. Okey. Tempe. Untuk tempe ni saya gunakan tempe Nor Tempe, memang bagus, sedap. Okay, seterusnya kita perlukan serai dan akhir sekali kita perlukan serbuk kunyit. Sebenarnya lagi sedap masakan ni kita pakai kunyit hidup, tapi hari ni saya tak sempat beli, so kita pakai serbuk kunyit saja. Okey, kita blend bawang ni dengan cili api. Kita blend ni sekejap je supaya cili dia tak berapa hancur. Kita masukkan santan kita ni, satu mangkuk ni. Tapi kalau pekat sangat kita tambah dengan air. Tunggu dia masak sekejap. Sekejap je. Masukkan tadi. Cili tadi tu dia agak pedas. Kalau siapa yang tak suka pedas, kurangkanlah jumlah cili tu. Okay, kita kacau pelan-pelan supaya santan tadi tak pecah. So kita masukkan tempe kita. Okay, bila dia nampak dia dah mendidih ni, kita masukkan udang kita dengan serai kita. Kita kacau. Nampak putih kan? Tak berapa menarik. Okay, kita letaklah serbuk kunyit kita tadi. Kecilkan sedikit api dan kita tunggu sampai udang kita betul-betul masak.
Air sekali kita masukkan kacang kita. Masuk kacang kita. Kacang ni pun tak perlu lama lah, takut dia layu sangat. Kalau kita makan biar angup sikit. So, kita tunggu mendidih lagi sikit je. Kita tutup api. Lepas tutup api baru kita letak garam. Sebenarnya kalau kita letak garam ni masa benda ni panas, ada api dah bawah, dia jadi tak elok. Okey, dah siap kuah. Kuah lemak cili api bersama kacang panjang dan tempe. Inilah resipi saya yang telah siap saya masak. Dan masak lemak cili api bersama kacang panjang dan tempe. Ingat, like, share dan subscribe YouTube saya dan follow Facebook saya, Sentuhan Wonder Glamour. Hingga bertemu di lain video. Terima kasih. Bye.